Okey. Sebelum kita mulakan, marilah kita sama-sama membaca surah Al-Fatihah. Okey. Rasanya semua dah tahu pasal yang learning kita ni yang basic ni. Cuma kita nak refresh balik lah hari ni. Okey, untuk basic ni kita akan cover bahagian edit profile, setting format, add syllabus dan nota, insert YouTube dan lain-lain lagi yang kita berkesempatan. Kalau ada pertanyaan boleh tanya direct je. Okey. Saya nak share skrin ni. Untuk basic level ni, untuk mencapai blended learning, kita perlukan minimum seperti yang dalam slide inilah. Notes, activities, assessment dan syllabus. Okay, nanti kita akan tunjukkan cara untuk empat ni lah. Okay. Yang pertamanya, okay. Ini contoh paparan dekat sini ya, selepas kita login. Kita edit profile. Kita klik belah atas bahagian kanan kita ni. Klik kat profile. Kita klik bahagian edit profile. Okay. Kat sini kita boleh set nama, surname, email ni kita pakai empty lah. Okey, kat bawah ni kita boleh tukar profile picture kita lah. Okay, ini untuk edit profile. Lepas kita edit semua ni, kita klik dekat update profile. Okay, so bila kita klik kat dashboard ni, yang kat depan yang kita untuk semester ni lah, yang kita ajar semester ni, dia akan paparkan kat depan ni. Okay. Ni contoh satu kos. Okay, ini paparan kat kos kita. Untuk add syllabus, mula-mula sekali kita turn editing on. Okay. Lepas tu kita klik kat add activity or resource. Kita pilih scroll bawah, kita pilih syllabus. Klik button add. Isi kat form kita ni contoh syllabus. So file tu kita klik add file. Kita cari kat PC kita, contoh saya ni dekat desktop. Syllabus. Kita upload di sini. Okay, dia akan paparkan kat sini. Yang lain ni just tinggal default je lah. Setting untuk default je. Kita klik save and return to course. Okay, syllabus kita dah sampai blended. Dah hijau dah ni. Okay. Ataupun dengan cara mudah kita boleh buat dua screen. Kita just drag je. So dekat atas ni, kita akan keluar option. Kita choose create file syllabus. Okay, dan kita upload. Okay. So syllabus saya dah jadi 2. Okey. Setakat ni ada nak tanya? Okey, sama. Syllabus ni sama macam kita nak add nota. Contoh kita nak add satu nota. Kalau untuk nak add nota, kita klik dekat file. Klik button add.
Saya letak satu nama, nota satu contohnya. Pilih nota kita yang dekat desktop tadi. Contoh, saya nak letak satu file PowerPoint. Open, upload this file. Jadi, kalau file dia besar, dia akan loading lambat sikit lah. Untuk upload nota ni sama macam kita upload syllabus jugalah. Nota saya dah bertambah jadi 1. So, kita memerlukan 7 file untuk kita mencapai blended. Okey. Untuk upload syllabus dan nota. So, kalau contoh kita ada file yang besar-besar, tak lepas untuk kita download, kita boleh check kat sini lah. Dekat bahagian kiri, post administration. Klik edit setting. Scroll bawah. Kita klik kat files and upload. Kat sini default dibagikan untuk satu khusus 100 MB. Maybe ada antara kita yang file dia yang besar-besar, contoh ada video, ada apa, kita boleh maksimumkan sehingga 2 GB. Kita set kat sini, kita klik save and display. Okey. Kalau setakat ni ada tanya apa? Okay, seterusnya saya akan berkongsi cara untuk kita add URL ke dalam LMS kita ni lah. Okay. So, topik 1, topik 2, topik 3 ni kita boleh tukar namanya. Contoh kita nak buat custom. Ini kita buat nota. Nota pengajaran. Dia akan tukar kepada title yang kita buat tadi lah. Okay. Contoh dekat sini saya nak letak satu URL. Saya klik dekat add sini. Saya pilih URL. Klik button add. Contoh saya nak share URL YouTube. Okay. Kita letak nama YouTube. Klik dekat YouTube, kita choose video. Okay. Untuk kita share URL, kita just copy je link ke atas ni. Copy, kita return pada post kita tadi. Okay, kita paste kat sini URL kita. Appearance ni kita sama ada kita nak buat pop-up, kita nak buat automatic ataupun kita nak embed pun boleh. Ini contoh saya pilih pop-up. Okay, kita save and return to course. Okay, ini yang kita masukkan tadi dekat nota pengajaran ni, YouTube. So, bila kita klik kat sini, dia akan keluar satu. Ini contoh untuk masukkan secara URL. Satu lagi, YouTube ni kita boleh add sebagai label. Klik kat label, klik button add. Dia keluar satu form ni. Klik dekat ikon yang mula-mula ni. Lepas tu kita klik dekat HTML code. Klik button ni. Kita return kepada YouTube kita. Contoh ni kita nak share video ni dekat LMS kita. Kita klik dekat bahagian kongsi. Yang ikon mula-mula ni. Kita copy kod iframe ni. Copy. Return kepada post kita. Kita paste kat sini. Okay, ini untuk add secara label. Kita save and return to post. Kita tengok macam mana jadi.
label, YouTube yang kita share secara label tadi, dia akan keluar terus kat depan ni. Dia tak keluar secara link macam tadi. Okey. Setakat ni okey. So, kalau ada yang nak tanya, just klik kat mic tu, just tanya je. Ada sebarang persoalan, boleh je unmute pada simbol mic. Kita cuba assist. Terima kasih. Okey, Dato' Maima dah bersama dengan kita. Dato' nak sambung ke, Dato'? Soalan tak siap lagi. Tak apa. Saya assist kat sini. Saya boleh bantu insyaAllah. Okey. Okey, seterusnya kalau YouTube ni tak ada masalah, pergi go through kepada nak forum. Okey, untuk forum ni adalah satu tempat kita nak perbincangan dengan pelajar-pelajar. Okay, kita klik dekat bahagian activity ni. Kita scroll bawah ke atas ni. Forum. Okey, dia dekat tengah ni, forum. Kita klik button forum, kita klik button add. Okey. Dekat form ni kita bolehlah forum, tajuk forum kita. Contoh saya buat forum 1. Description, kalau kita ada nak buat description sikit, kita boleh buat. Okay. Dekat forum tag ni dia ada 1, 2, 3, 4, 5. Untuk 5 ni dia ada terangkan kat sini. There are 5 forum types, so kita boleh baca lah kat sini. Contoh yang mula-mula ni saya ambil satu, a single simple discussion. Dekat attachment ni, student boleh upload file ataupun size yang dia boleh upload lah. Contoh saya buat sini 1 meg lah. Okay, subsection. So, subsection mode ni dia ada option kat sini. Option subscription, participant can choose whether to be subscribed. For subscription, everyone is subscribed and cannot unsubscribe. Auto subscription, everyone is subscribed initially but can choose to unsubscribe anytime. Subscription are not allowed. So biasanya kita pakai for subscription lah. Semua student ni dapat akses kepada forum ni. Okay. Yang lain-lain ni biasanya kita pakai default je lah. Okay. Kita buat default. Common mode setting ni. Okay. Untuk common mode setting ni, kita boleh set untuk group yang mana-mana kita ada. Contoh kita separate group. Kalau kita ada group kat sini, dia akan keluar option dekat sini. Kita boleh pilih group mana yang boleh access kepada forum ni. Okay. Restrict access pun sama. Kita boleh add restriction. Sama ada kita nak set date, user profile, siapa dia boleh access. Ataupun lain-lain lah. Okay. So, saya set return to false. Ini contoh forum yang saya create tadi. Saya create satu sikit. Bila student dia klik dekat forum ni, dia akan dapat apply lah forum yang kita letak tadi. Ada dia nak access. Student pun boleh attach file yang dia nak kongsikan kat dalam forum ni. Saya buat, saya choose. Post to forum.
mana-mana yang reply kepada forum ni dia akan keluar kat bawah ni. Dia akan scroll sampai habis. Okey, itu contoh kita nak add forum dekat LMS kita lah. Okey. Okey. Tengok yang lain. Okey, setakat ni. Kalau dekat forum ni dikira sebagai aktiviti. YouTube pun dikira aktiviti. So, 1, 2, 3. 3 aktiviti saya dah buat. Dah sampai statement amended lah untuk aktiviti ni. Cuma nota ni satu saya letak tadi. Ada soalan daripada Dr. Zul. Okey. Forum ini khusus pelajar yang enroll lah kan? Bukan seperti UMT Confession 2.0. Betul. Untuk pelajar yang enroll dalam kos ni je. Itu yang set the forum. Contohnya katakanlah kita kata nak buat forum tentang kosmetik di pasaran. Okay, so pelajar akan masuklah bagi pendapat mereka dan bukan macam UMT Confession 2.0 lah, Dr. Zul. Kan Cik Khairul? Betul. Okay, ada soalan lain? Kalau ada soalan boleh tanya dekat chat room ataupun unmute mikrofon tu. Terus tanya je. Terusnya kita bagi cara-cara untuk another activity. Contoh saya pilih kita add feedback. So description untuk feedback ni kita boleh baca lah apa dia berkenaan dengan feedback ni. Contohnya feedback ni untuk create custom survey for collecting feedback from participants using a variety question. Include for choice yes or no or test input. Okay. So kita klik dekat add. Okay, feedback 1. Availability ni kita boleh set. Kita nak allow dia answer berapa hari bulan start dan end dia berapa hari bulan. Pukul berapa, saya contoh saya 10 sampai pukul 12. Question submission, kita boleh set record username. Username will be log and show which answer. Okay, after submission, boleh show analysis page. Okay, ni kita boleh set orang boleh jawab berapa kali. Allow multiple submission. Okay, ni sebab yes lah, dia boleh submit berapa kali dia nak submit. Enable notification. If enable, teachers will receive notification of feedback submission. Teacher receive by email. Okay. So kita set return to false. Okay, kita klik dekat feedback satu ni. Ni tadi tu baru kita siap platform untuk feedback bang. Okay. Untuk add question, kita klik dekat edit question. Contoh saya buat multiple choice. Okay. Kita klik contoh. Dia answer. Then select question 1. Okay. Test value. Yes. Use one line for each answer. Maknanya satu jawapan satu line. Okay, saya buat contoh, saya buat 2 jawapan. Okay. Question. Okay, ini dah siap satu soalan kita.
Bila student klik dekat feedback ni, nanti answer the question, akan keluar soalan yang kita set tadi. Maknanya kalau ada banyak soalan yang kita buat tu, akan keluar lah. Student boleh jawab je lah. Yes or no. Okay. Itu contoh untuk kita buat feedback lah. Okay, feedback pun dikira sebagai satu aktiviti. Maknanya, tapi untuk forum dan feedback ni, selagi student tak jawab ataupun tak terlibat, tak ambil partisipan dalam tu, dia tak akan kira lah. Syarat dia kena ada pelibatan daripada student lah untuk kita kira sebagai satu aktiviti. Okay, setakat ni. Okay, feedback ni tak sesuai kot untuk buat test atau exam online. Untuk buat test dan exam online biasanya kita pakai quiz. Pasal feedback ni dia tak ada dapat markah. Feedback ni just untuk kita berkongsi pandangan je lah kot. Okay. Kalau untuk kita buat test atau exam online, okay. Ini saya tunjuk kita boleh kata kita teruskan kepada kuis je lah, Doktor. Boleh. Saya rasa mungkin ada yang nak tahu macam mana untuk mulakan kuis kot. Okey. Yang soalan Dr. Zul tadi dah jawab ke yang maklumat yang kita akan dapat kalau daripada forum tu keluar dalam email saja ke ataupun jika dibalas secara aktif? Dah baca belum? Okey. Maklumat yang dibalas dekat forum ni kita akan dapat notification dekat email dan juga dekat sinilah Doktor, bila kita klik dekat forum ni ada je student yang reply kepada forum ni, kita akan dapat satu notification dalam email. Kita boleh reply juga dekat forum ni. Kita kena open Oceania kita ni dekat LMS kita ni. Kita terus reply dekat dia punya feedback tu. Okey, Doktor. Menjawab dah. Okey, saya terus. Saya nak tunjukkan cara untuk setting quiz. Quiz ni kita boleh buat test online ataupun exam online test lah. Buat untuk klik untuk contoh sini saya nak tukar sini tajuk ni. Saya nak tukar pada ni quiz. Yang topik ni nak change nama ni kita depend pada kita sendirilah. Kita nak customize page kita ni macam mana. Biasa dia orang tinggal default macam tu je, topik 1, topik 2, topik 3. Saya contoh sini untuk latihan je lah. Okay. Contoh sini quiz saya buat. Okay, dekat activity ni kita scroll bawah, quiz ni ada dekat tengah ni juga. Okay, kita choose quiz, klik button add. Okay, dia keluar satu form ni. Okay, ini bukan tempat kita nak klik question lagi. Ini saya kata sebagai platform untuk kita klik soalan dalam platform ni. Okay, contoh saya buat quiz 1. Okay, description saya buat sila jawab dengan betul. Display description on course page. Kalau kita tick kat depan ni, kat luar sana nanti dia akan keluar sekali dengan description. Okay. Timing. Kita klik dekat enable ni bila kita nak start quiz kita ni open. Contoh kita nak start untuk esok. Hari ni pun kita dah boleh set. Kita start
set date kita, kita buat esok. Okay. Close dia bila? So, close pun saya nak buat esok. Saya buka pukul 10, saya nak close pukul 12. Time limit, ini time limit yang student kena jawab lah. Contoh saya bagi 5 minit je dia jawab untuk quiz ni. Okay. Bila time expire, exam ni dia akan submit automatically. Ataupun kita boleh set. Okay. Masa submit before time expire, biasanya kita buat open access submit automatically lah. Okay, great. Tupas ni. Ini biasa kita tinggal blank je lah. Okay. Kita ada orang kata syarat-syarat kita nak buat tupas. Kita tinggal blank je lah. Okay, attempt slow ni. Maknanya berapa kali student ni boleh jawab quiz ni. Selagi date tu tak habis, dia boleh jawab berapa kali. Biasanya kita buat sekali je. Okay. Layout. Layout ni maknanya satu page quiz tu, berapa question dia akan keluar. Kalau kita ada soalan yang banyak, kalau ada 20 soalan, boleh set every 5 question kot. 5 question show, kita kena tekan button next, 5 question sampailah 20 question. Okay. Question behavior, question within question, shuffle within question. Ini untuk kita shuffle question kita. Maknanya pelajar-pelajar antara dia orang ni tak samalah kedudukan question dia. Okey. Ini depend kepada kita lah, kita nak set macam mana. Okey. Yes. Okay. Yang lain-lain ni just default je lah. Okay, kita set yang return. Dah siap satu platform quiz kita. Okay. So ni baru siap platform kita. Question kita tak set lagi tu. Okay, kita klik kat quiz satu ni. Has been add yet. Okey. Untuk kita masukkan soalan dalam quiz ni, kita klik dekat edit quiz. Editing quiz 1. Maximum grade quiz quiz 1 kita tadi lah. Ini by default dia buat 10. Kita boleh set berapa untuk quiz ni, berapa markah untuk quiz ni. Okay. Untuk add question, kita klik button add, kita klik a new question. Okay. Dekat pilihan question ni, kita ada banyak pilihan kat sini. Kita ada sama ada kita nak buat calculate question, calculate multi choice, drag and drop, ambil answer. Biasanya ramai pakai multiple choice dengan contoh saya tunjuk untuk multiple choice. Button add. Question name ni bukan soalan lagi. Question name ni contoh kita buat zero. Question 1 maknanya. Okay, question text ni baru soalan dia. Okay. Contoh soalan saya buat. Ini soalan kita, question text is time for default mark soalan ni 1. One or multiple answer. Jawapan ni ada berapa?
Untuk soalan ini ada satu jawapan je kita. Okay, kita set one answer only. Number of choice ABC. Okay. For the choice, okay, kita tick satu the choice. Ini untuk jawapan satu. University. Terengganu. Okay. Pasal dia betul, kita buat 100%. Okay. Ini apa? Choice nombor 2. University Malaysia Pahang. Okay. Jawapan dia salah, so kita buat none je lah. Okay. Dan seterusnya. Contohnya saya buat 2 choice je. Okay. Save changes. Okay, dah siap satu soalan untuk kuis kita tadi. Untuk review soalan yang kita buat tadi, kita klik dekat sebelah ikon pangkah ni. Okay, kita klik kat sini. Ini contoh paparan question yang kita buat tadi lah. Okay, student akan nampak macam ni lah. This time forward, dia akan dapat pilih lah jawapan dia. Ini untuk multiple choice. Okay. Sudah siap satu soalan, kita nak another question. Kita klik dekat a new question. Contoh soalan kedua, kita nak buat short answer. Okay. Klik dekat question 2. Question tag kita, di format juga satu saya buat. So untuk case sensitif ni, bila kita klik yes, case must match, maknanya kalau sama dia jawab huruf besar ke huruf kecil ke, jawapan dah betul tapi dia jawab huruf besar, tak salah. Okay. So, biasanya kita pakai no, case is unimportant, maknanya sama ada dia jawab kecil ataupun huruf besar, dia tak sensitif manalah kot. Okay. This apa dia? Answer yang yang dia student tu kena jawab. Okay. Contoh saya buat sini virus. Jawapannya 100% betul. So, maknanya student kalau dia jawab virus, dia akan jawab 100%. Okay. To save changes. Okay. Contoh kita preview untuk short answer tadi. Ini paparan untuk short answer. Jadi student kena type lah jawapannya dalam ni. Okay. Untuk short answer lah. Okay. Ini contoh untuk kita add quiz dalam quiz kita tadi. Okay. Setakat ni ada pertanyaan? Kalau ada boleh tanya tu, saya jawab teruslah untuk quiz ni. Semua boleh tekan unmute je yang apa tu simbol mikrofon tu. So boleh tanya direct lah. Kami cuba bantu. Ada bank tu Khairul. Kalau kita see ada soalan kat luar tu, ada file lain. tak boleh drag kot. Type satu-satu lah. Kena type satu-satu. Unless dia ada yang question bank dah tu yang dia dah pernah buat. Betul. Nanti kita tunjuk question.
Question by Dr. Wan Bayani. Nanti kalau Dr. Wan pernah buat ataupun adakan kuis sebelum ni, nanti Khairul akan tunjukkan bagaimana nak extract daripada question bank yang sebelum ni. Terima kasih ya. Okay. Okey. Untuk pilihan lain, untuk kita add selain daripada kita type satu-satu tadi, kita klik dekat activity ni, kita add from question bank. Masuk from question bank ni, question bank ni merupakan tempat question yang kita ada sebelum-sebelum ni. So maknanya bila kita klik dekat add question bank from question bank ni, dia akan show question yang kita ada sebelum-sebelum ni lah. Contoh saya tengok ni dekat ada banyak kategori. Default formation ni saya ada 5 question sebelum ni. Saya just tick je question mana yang saya nak pakai. Okay. Yang ni saya pilih 2 question daripada question bank. Add selected question to the quiz. Yang 3, 4 ni saya pilih daripada question bank. Untuk question bank ni pun kita boleh tengok sebelah kiri kita ni. Dekat course administration, ada bahagian question bank. Okey, bila kita klik kat question bank ni, boleh tengok soalan yang kita biasa question bank ni kita backup daripada semester lepas punya question lah. Maknanya pensyarah yang dah ada question yang semester lepas dekat platform kita yang lepas-lepas, dia boleh pilih dekat question bank ni je. Masukkan soalan yang daripada semester lepas. Dia just klik dekat quiz 1 ni. Khairul, Ya. saya ada nak tanya sikit lah. Kalau saya pernah buat quiz ni juga, student biasanya untuk kos-kos yang sebelum ni, mereka boleh save tak apa soalan-soalan kita dah buat kalau kita nak guna pakai balik dalam bank ni untuk kos yang seterus-terusnya? Student yang senior diorang tu boleh save tak dalam, kan kita letak durasi bila diorang akan akses quiz ni kan? Okay. 3 hari. Dalam tempoh 3 hari tu, ada tak kemungkinan diorang boleh macam akses kita punya kita punya soalan, lepas tu diorang boleh simpan ke apa ke kan? Okay. Macam tu macam agak sukar sebabkan bila dia dah buat quiz ni, benda tu macam okey, tak ada apa-apa. Soalan saya ni macam merepek lah. Okey, Cik Khairul nampak? Okey. Maksudnya dia nak save soalan ni. Ya saya. Maksud dia sebab kita nak guna untuk next punya course kan. Okey. Kita khawatir macam diorang pernah orang seniors ni ataupun yang repeat soalan yang repeat kita punya paper ni, dia pernah buat benda ni sebelum ni kan, macam tu lah kot. Betul. Boleh ke kat situ Cik Khairul? Ada kemungkinan ke? Setakat ni tak ada kemungkinan lagi. Dia orang bantu. Terima kasih Cik Khairul. Dia betul. Dia just boleh untuk yang dia dah jawab sebelum ni. Okey. Contoh kita preview ni. Bila student ni start attempt, dalam masa 3 hari tu kita open. Tak ada function untuk dia save ataupun dia boleh download lah soalan ni. Dia boleh jawab je. Okey, kecuali dia snap kamera. Betul. Betul, bijak kan? Itu saja. Betul. Tetapi selalunya bila kita setting test tu, kita kalau boleh kita set one time attempt sahaja. I see. Okey. Yes. Terima kasih Dr. Emma. Terima kasih. Alamak, saya difahamkan rupanya kita ada international punya staff rupanya kan. I'm sorry not to talk in English because I have Any link regarding to record this session, I am international lecturer. Okay, Dr. Ilham, you can contact me, Dr. Ilham. Yes. Can you hear me? Yeah. You can contact me later on. I can assist you personally.
Thank you. Can you put your contact number for me? Okay, I'll send it to you. Alamak, Andi, tolong bagi contact number dekat Dr. Ilham. Recorded sessions, I can maybe just repeat it again and learn, because it's back to the graphical sessions. More graphic is more important. Okay, thank you so much. Okay, thank you. Okay. Okay, Dr. Zul, regarding to that tadi, we can set at least one time attempt only. So therefore, student, because every question, every single question, based on dia punya level of question, for example, from K1 until K4 or K5, we can set how long the student, the time allocated for each particular question. For example, 30 seconds, 40 seconds. So, and then once they're finished atau completed answering the test, so it's automatically sent out for the grading. Okay, so please make sure that the setting, Carol ada beritahu tak setting tadi, Carol? Ada. Saya buka kat depan. Okay. This is really kata lanjutan quiz apa ni? In deep punya setting Very good, very good. Thank you Dr. Emma. Yes. So therefore, we can avoid that kind of problem that may persist in the near future lah. Unless that student tu memang very, orang kata talented student and they use their own mobile phone ataupun screenshot to capture the question, right? Okay, Doktor nak sambung ke? Saya tunggu je Carol. Assist je Carol. Okay, any more for Dr. Fazliana, or we have Dr. Amiza as well? I think Dr. Amiza. Question untuk short question. Short essay ke short question? Okay. Question. Berapa perkataan yang maksimum budak-budak tu boleh type? Untuk short question. Short answer tadi. Short answer tau. Ke short question lah. Short Boleh yang answer. bawah. Okay, Short betul. answer lah, short answer. Contoh saya create yang short answer tadi kan. Okay. Student ni dia boleh depend kepada doktor lah nak set macam mana. Contoh answer 1 ni dia ada 2 wording. Virus corona. So student ni must match 2 wording ni. Kalau dia jawab virus saja dia kira salah lah. Okay. Macam kalau kita isi tempat kosong lah. Betul, isi tempat kosong. Isi tempat kosong. So kalau kalau macam kita nak suruh jawab macam terangkan apa definisi tu tak sesuai lah sini, mungkin dekat essay kot. Yang ni kita boleh, contoh saya tunjuk tadi, saya tak tunjuk untuk essay tau. Okey, kita klik kat edit quiz balik. So klik dekat add activity ni, add question ni. Ini question untuk soalan macam doktor tadi, kita klik dekat essay. Okey, klik dekat sini respond option ni, kita set input box size yang student tu nak answer nanti. Sama ada dia boleh attach some attachment ataupun kita set no, dia kena just typing je. Okay. Kita save je doktor. Save changes. Kita boleh mereka hantar file lah kalau kata benda tu macam betul. panjang kan. Dekat option tadi. Dekat ni tadi doktor. Dekat require attachment ni. Allow attachment, yes. Kan dia kata input 15 line tu kan. 15 line tu, selain tu berapa perkataan? Kita kena try. Betul. Pasal 15 line ni dah banyak dah kot. Tapi dia ada option kalau doktor takut dia panjang sangat, doktor buat 40 line terus tak apa. Okay, maximum 40 line. Maximum 40 lines. Okay, terima kasih. Changes. Kita preview yang kita dalam essay tadi kan. Okay, macam ni doktor. Dia akan jawab dalam box ni. Betul? Dah. Okay.
Dr. Azrina Abdul Aziz, salam, platform ini sesuai tak untuk final exam? So far boleh, insyaAllah. Tak ada masalah, Dr. Azrina. Sebab kita ada, kalau tengok bentuk types of question yang available dekat kita punya LMS ataupun Lentera ni, we have about 16 orang kata bentuk soalan yang boleh dibina daripada the simplest one iaitu MCQ up to description punya soalan. But then it's still up to the lecturer how you want to play with this kind of question. Okay, menjawab soalan? Thank you. But again, my advice, those yang wish to use this platform for their final exam, especially the one that Cik Carol dah mentioned earlier regarding to the how many question will be appear for each page. So I would advise that every single question will be set, only one question will be set for appearance at every single page. Okay, so that kalau, don't worry, diorang tak akan dapat like a printed paper one, iaitu satu page satu soalan, tapi this is how the online punya system. So don't worry, they just need to click next and next pages until dia punya last question. Carol dengar tak Dr. Carol? Tak clear lah Doktor. Betul. Cek tak? Ada dekat chat kok. Miza kena tulis kot, dia punya line tak berapa clear. Okay, soalan daripada Dr. Marhana, untuk pemberian grade atau pemarkahan kepada jawapan short answer adalah secara manual? Carol? Short answer tak manual, essay yang manual. Short answer dia base kepada jawapan yang kita dah set sebelum ni. Maknanya kalau student tu betul-betul jawab jawapan yang kita set tadi, dia dah dapat mark. Essay saja kita kena buat pemarkahan secara manual. Okay. Untuk short answer ni dia very sensitive. Dia terlebih S pun dia kira salah. Tak soalan untuk vetting soalan. Memang boleh jawab kau. Nak print untuk vetting? Ataupun why not vet dulu sebelum letak? Sebab kalau kita pergi yang, Carol cuba pergi yang tadi yang keseluruhan, boleh print tapi page by, ni, kita buat yang multiple question per page tu Carol. Multiple question satu page. Yes. Cuba show yang multiple question per page. Multiple question, jap. Saya About 5 question ke per page? ni 5 question per page ni. Oh, dia tak ada dengan jawapan sekali Okay, saya preview preview. Macam ni. Okay, so macam ni je Dr. Amiza, tapi kita boleh print je lah kod. Boleh ada icon print tak? Kita pergi print dan dia akan print kecil je lah kod, nampak dia. Kalau dia print screen semua tu doktor. Yelah, dia akan print semua screen tu lah. Kecuali dia pergi buat apa tu screenshot. Untuk soalan tu saja. Ada sebarang soalan lagi? Ataupun kalau ada yang menghadapi sebarang masalah during your trial untuk create the question for exam or even for your quiz, everyone is welcome to ask us di talian yang telah live support yang telah disediakan, so that we can assist you untuk complete the task, insyaAllah. Okay, kalau tak ada question, saya nak tunjuk yang last punya untuk bahagian basic ni.
cara kita nak masuk, kita nak create assignment untuk course kita. Okay. Assignment pun dia akan kira satu assessment untuk blended ni. Okay. Untuk create assignment kepada pelajar, kita klik dekat activity or resource. Assignment ni dia ada dekat atas sekali. Okay. Klik dekat assignment, klik button add. Okay. Assignment name. Assignment 1. Bila hantar assignment ini. Okey. Untuk assignment ni, kita set assignment name ni, description ni optional lah. Okay. Additional file ni pun optional. Contoh kita ada file dalam bentuk Word ke apa, kita nak kongsi bersama pelajar, kita boleh attach kat dalam ni terus. Ini submission date kita. Kita nak set berapa hari bulan, close berapa hari bulan. Contoh saya set, saya close besok, saya start hari ni, saya close besok. Okay. Submission type ni untuk student tu jawab, sama ada dia kena jawab sama online ataupun dia boleh jawab file submission. Okay. Biasa kita buat file submission je lah. Maximum number of upload file depend kepada kita lah, kita nak set berapa number file dia. Okay. Yang ni kita tinggal blank je kot. Size buat maksimum 41 gig. Feedback type ni kita default je lah. Submission setting. Require student to click the submit button. Maksudnya selagi dia tak klik submit button, dia tak akan dikira sebagai hantar lah. Okay. Time open. Kita buat mirror. Maximum time unlimited lah. Okay. Group submission. Student submit in groups. Bila kita set student submit in groups ni, kita buat yes. Maknanya kalau course kita tu ada 2 group, 2 orang je akan dapat jawab. Yang lain tak boleh jawab. Biasanya kita pakai no lah untuk semua, pastikan semua dapat jawab. Submit in group ni kalau kita ada group, kita nak buat by group. Okay. Yang lain-lain just default je lah. Save and return to course. Dah siap satu assignment kita, assignment 1. Tapi assessment dia tak kira lagi pasal student tak jawab lagi mana-mana. Quiz 1 pun tak kira. Lagi student belum jawab dalam quiz atau dalam assignment, dia tak akan kira sebagai blended. Untuk assignment ni, bila student ada yang menjawab, dia akan close statistik kat sini, submit berapa orang. Kita boleh view all submission. Dia akan keluar kat sini siapa yang submit. Okay. Itu untuk assignment. Okay. Untuk another activity dalam ni, contoh below button, check choice ni, another level lah kot. Intermediate and advanced. Boleh join another class. Ada assignment. Okey. Setakat ni ada nak tanya apa-apa untuk e-learning kita? Seperti quiz tadi Encik Khairul, sebenarnya assignment pun kita boleh access yang dalam bank jugalah kiranya kan? Tak. Betul. So kita kena buat sekali lagi lah. Untuk assignment kita kena buat sekali lagi. Tapi bila kita dah course kita yang sen lepas, ni dia dah ada semua dah dalam tu. Okay. Alright.
Terima kasih. Ni kita nak klik daripada kosong. Okay, untuk basic ni setakat ni kita dah cover untuk basic ni. Kalau ada yang nak ada soalan masa tengah buat ni, ada problem ke ada masalah, boleh klik je dekat belah kanan ni. Dia ada satu ikon untuk live have a chat. Maknanya staff kita akan jawab dalam waktu bekerja, yang mana online dia akan terus jawab je lah on the spot. Boleh terus tanya kat sini. Maknanya kalau tak ada staff yang online, dia akan terus masuk dekat tiket kita, kita akan jawab by email lah. Apa-apa soalan berkenaan dengan LMS kita, boleh tanya dekat sini. Kita akan bantu mana yang patut lah. Okay, so far jelas. So, jika tiada lagi sebarang soalan, macam mana nak pastikan pelajar yang internet tak berapa kuat pun dapat ambil test kita dalam kuis? Soalan. Carol, jawab balik soalan yang Dr. Amiza, sebab tadi dia punya online internet tak okey, yang bagaimana nak print out soalan untuk vetting tu, soalan kuis. Jawab balik yang tu. Dr. Amiza tak boleh access dia, mesej saya. So boleh jawab dua soalan terus lah. Okey. Okay, Dr. Amiza, soalan berkenaan soalan untuk vetting soalan tu. Okay. Setakat ni untuk print soalan ni, contoh saya masuk dekat quiz 1 ni. Bila kita tekan preview ni, untuk kita nak print, kita boleh print screen ataupun kita save, kita print the whole page ni. Okay, Dr. Amiza. Print soalan terus rasanya tak ada function untuk tu. Berkenaan soalan yang pelajar yang internet tak berapa kuat pun dapat ambil dalam kuis ni. Ni macam mana saya nak jawab ni? Andy boleh jawab kot, Andy? Okay, pasal koneksi internet ni kita di luar bidang kuasa kita lah. Sepatutnya pelajar tersebut kena pastikan lah dengan internet yang dibukakan oleh kerajaan satu gig tu dia tidak menggunakan kepada lain lah. So untuk internet yang slow mungkin di luar bidang kuasa kita lah untuk tu. Okay. Ya, betul. Kita boleh setkan grace period jugalah untuk pelajar jawab. Mungkin daripada exam syarah tu sendirilah kot. Ya, yang grace period tu boleh guna jugalah macam yang Dr. Azina cakap. Jadi kita bagi peluang dan orang kata apa, kita boleh juga kata to make sure that, kata tadilah kita set sekali sahaja diorang boleh access ataupun terpulang kepada pensyarah lah untuk beri orang kata flexibility kepada pelajar yang memang kita tahu dia punya internet access tu memang sangat orang kata critical. So it's still kita dengan at the end kita semua mengharapkan yang semua pelajar akan dapatlah apa yang cuba kita sampaikan dalam usaha untuk orang kata meneruskan PNP dalam talian.
Okey, ada soalan-soalan lain? Kalau tiada soalan, saya serahkan balik kepada Andy lah. Cik Andy. Terima kasih kepada Cik Khairul dan Dr. Umaymah di atas perkongsian pada hari ini. Untuk esok kita ada perkongsian berkenaan dengan assessment Trello yang akan disampaikan oleh Dr. Azhar Jawhar. Doktor, tuan-tuan semua boleh isi kehadiran pada ruangan chat yang telah, pada link ruangan chat yang telah dihantar oleh Lila. Saya akan hantar balik. So, terima kasih pada yang hadir hari ini dan terima kasih kepada Dr. Memah dan Cik Khairul. Jumpa lagi.